Shark. Whale. Killer whale. Dolphin. Fish. Octopus. Jellyfish. Shrimp. Turtle. Alligator. Frog. Crab. Snake. Lizard. Otter. Ram. Goat. Sheep. Llama. Chicken. Turkey. Duck. Cow. Pig. Rabbit. Donkey. Horse. Dog. Cat. Mouse. Ferret. Weasel. Raccoon. Beaver. Bear. Wolf. Fox. Deer. Bird. Eagle. Parrot. Toucan. Flamingo. Wasp. Spider. Grasshopper. Butterfly. Snail. Bee. Caterpillar. Tarantula. Kangaroo. Lion. Tiger. Koala. Chimpanzee. Monkey. Rhinoceros. Elephant. Zebra. Giraffe. Hippopotamus. Sloth. Polar bear. Penguin.